Terima kasih saya. Okay. Ada apa ni? 6 perkara dia panggil 6 unsur seni yang pelajar wajib tahu sebelum berkarya, iaitu garisan, rupa, bentuk, jalinan, ruang, warna. Okey, ataupun jalinan, warna, ruang. Kalau saya cakap macam ni, cikgu pun blur, saya pun penat cakap. Okey, saya tunjuk je. Okey, dalam berkarya Kimi tak tolong pegang main tak pergi. Nak tolong nak buka. Saya present depan judges ni. Yang mana yang lain semua bawa produk dahsyat-dahsyat. Saya bawa yang ni je. Saya lukis dekat hotel pada pada malam tu juga. Okey lah. Okey, cikgu anggap cikgu ni pelajar seni saya lah. Lepas ni cikgu boleh tiup lah budak-budak seni cikgu. Okey, yang ini satu karya dia mula dengan garisan. Apa-apa pun mustahil tanpa garisan boleh jadi karya. Garisan, okay, cikgu, tengok, ingat garisan macam ni lah rupa dia. Okey. Kemudian rupa, okey, daripada garisan tadi dia sambung cantum balik, dipanggil rupa. Rupa ialah garisan yang bercantum. Ya. Nah, okay, rupa. Lepas tu jadi bentuk. Nampak tak? Ada beza rupa. Lepas tu bentuk. Bentuk ikan lah. Okay. Lepas tu daripada bentuk dia akan tambah jalinan. Jalinan ni apa dia dekat bentuk tu? Apa benda dekat kulit bentuk tu? Licin, bersisik, berduri, apa tu? Lagi bagi berminyak, silau, apa-apalah. So yang ni bentuk dah dapat lah, tapi melukis dia tak cukup dengan tu. Dia tak matang dia panggil. So kena tambah jalinan. Sebut tu ada sebab lagi, saya akan tanya balik ni. 6-6 ni. Tapi saya rasa cikgu akan boleh jawab semua dengan senang. Jalinan, lepas jalinan tak cukup lagi. Tak cukup daripada garisan, rupa, bentuk, jalinan. Lepas tu tambah warna. Mana best kalau satu lukisan tak ada warna? Kan? Jadi hitam putih je. So both colour. Tak best juga kalaulah ada warna tapi tak ada ruang. Ruang tu ialah latar belakang tu lah. So ada 6 unsur seni yang pelajar tingkatan 1 wajib tahu. Bila masuk tingkatan 1, ini 6 unsur seni yang wajib tahu. So cikgu dah belajar dalam berapa minit? 3 minit, 2 minit. Okey, cikgu boleh sebut balik tak? Okey, saya buka, cikgu sebut ya. Okey, yang pertama, very good. Kemudian, very good. Lepas tu bertingkut jalinan. Tak ada buka yang ni. Warna dan tada. Nampak tak? Cikgu telah belajar hati kita satu tadi selama setengah tahun dalam masa 3 minit saja. Unsur seni lah, unsur seni. Okay. Ni semua lah saya buatlah package-package untuk anak-anak saya lah. Tapi memang waktu saya kena soalan komersial lah. Dia tanya macam ni je produk cikgu. Kita, ya macam ni lah saya buatkan budak kan. Saya pula jujur waktu tu, waktu tu naif lagi lah. Tak tahu komersial tu maksud dia apa. Dia nak ada kulit sikit ke, ada garis panduan ke, kan. Ini main dengan ring ni, ni pun pakai retah recycle hard UHP. Okay. So saya cubalah create inspirasi dekat cikgu-cikgu. Cikgu buatlah yang terbaik untuk anak murid cikgu. Tapi kalau bagus, cikgu share lah dengan kami-kami semua ni. Yang last kali, anak-anak boleh juga yang dapat manfaat. Okay, sekian dari saya.